Tak, tak tipu lah. Baju ada, tapi koyak. Sebab tak kena mesin. Dah pakai ni. Ada dia pakai. So, awak punya catwalk ke? Kena, tapi tu first time lah. Yang... Ni awak catwalk untuk apa ni? Sandra Azra. Ha? Sandra Azra. Sandra Azra. Oh, okey. Pun nanti dia pun sikit. Okay, badan kamera tu, kamera belakang tu, lepas tu pose 3. 3 pose. Okay. Alasan kadang-kadang kekurangan tu kelebihan kita. Okay?